Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan menceritakan tentang tempat yang saya pergi. Itu antaranya adalah Bir Hizik. Bir Hizik ini adalah ketika itu baginda Nabi SAW dengan Abu Bakar, dia berhijrah ke Madinah. Beliau disambut oleh kaum-kaum Bani Qilah, iaitu panggilan selain Aus. Ketika itu baginda berehatlah dekat di bawah Ladang Muzallal, iaitu Kabung Muzallal lah. Ketika itu masa Nabi nak pergi berehat tu, matahari atas kepala Nabi. Sayyidina Abu Bakar dia ambil selendang dia tutup kepala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sebab itulah tempat itu dipanggil kebun yang memayungi. Dekat situlah baginda sallallahu alaihi wasallam berehat, dan baginda pun dia solat sunat kat situlah. Jadi alhamdulillah saya dirizekikan dapatlah solat sunat kat situ. Sini adalah Bustan Al-Mustazil ataupun kebun tempat dipayungi Rasulullah SAW. Jadi Rasulullah SAW, boleh dengar ke Syekh? Boleh eh? Rasulullah SAW daripada Makkah ke Madinah, ada yang kata 12 hari, lebih kurang macam tu perjalanan Nabi. Nabi jalan 26 safar, 26 safar, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, lebih kurang 12 hari lah. Jadi Nabi SAW telah sampai di sini pada hari Isnin. Hari Isnin, kemudian Nabi SAW tinggal di sini. Bila mana Nabi sampai, Nabi telah solat, dikatakan Nabi solat subuh dulu dekat sana, dekat masjid Musabbeh. Kemudian Nabi SAW masuk ke Kubak. Masuk ke Kubak, itulah Masjid Kubak tadi tu. Di situ ada rumah sahabat Nabi namanya Sayyidina Kalsum bin Hadmi. Sayyidina Kalsum bin Hadmi adalah merupakan ketua kampung sinilah. Jadi dia telah meraihkan Rasulullah SAW, dia bersedia khidmat kepada Nabi SAW. Dan Nabi SAW 4 hari dekat Kubak, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. Hari Jumaat Rasulullah SAW bergerak. Hari Jumaat Rasulullah bergerak ke arah kota Madinah lah, dalam sana. Jadi ketika mana Rasulullah SAW sampai, sahabat ni, orang-orang Ansar, orang Madinah tak kenal Rasulullah. Yang pernah jumpa Rasulullah sikit sangat. Bahkan diceritakan dalam riwayat, setiap hari dia orang keluar. Dia orang keluar panjat pokok, ada yang panjat pokok kurma untuk intai. Tengok-tengok ada orang sampai, itu Muhammad ke? Dia orang tak kenal. Jadi sahabat-sahabat yang daripada Madinah, yang daripada Mekah yang dah sampai awal tengok, bukan Rasulullah. Diorang pun balik. Macam itulah setiap hari. Sebab Rasulullah delay. Rasulullah berapa hari? 3 malam Rasulullah dekat gua Sur bersembunyi. Jadi Nabi SAW bila sampai saja, Nabi disambut oleh sahabat-sahabat. Dan sampai dekat sinilah Nabi SAW telah pun solat dan dipayungi oleh Sayyidina Abu Bakar. Bila Sayyidina Abu Bakar payungkan Rasulullah, baru orang-orang Ansar tahu, oh itu punya Rasulullah. Kan, perwatakan, pakaian kan macam lebih kurang kan, dengan musafir daripada jauh, berdebu-debu semua. Mereka tak kenal mana satu Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar pun payungkan Rasulullah SAW. Maka dipanggillah kawasan ni Bustan Mustazil. Ataupun masjid yang orang solat tu, surau kecil tu adalah dipanggil Masjid Muzallah. Masjid payung, kerana Sayyidina Abu Bakar telah memayungi Rasulullah SAW. Dan perigi itu adalah perigi Bir Hizik ataupun Bir Azak, yang merupakan air dia tu berterusan mengalir. Bahkan diceritakan bila mana Madinah semua tak ada air, perigi ni masih keluarkan air. Sampai sekarang lah masih ada air dia. Rasulullah telah minum air, berwuduk dengan air ni, minum dengan air ni. Dikatakan awal-awal Rasulullah rasa agak masin, dan Rasulullah telah ludah sehingga rasa dia jadi payau, macam seakan-akan air zam-zam lah, macam payau-payau sikit. Inilah dia Bir Hizik. Jadi inilah tempatnya. Dan kita boleh tengok ini sini bina lama ya. Ada yang kata rumah sahabat, wallahu alam, tak tahu. Ada yang kata bekas rumah sahabat ataupun rumah orang lama lah kat dalam ni, boleh tengok nanti.